السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أكدت من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. wala haula wala quwwata illa billahil la aliyil azim wa zidna ilman nafi'an wa razuqna fahman nabiy yasiah Allah majalna min al mukhlishin alhamdulillah syukur kita pada Allah subhanahu wa taala dapat kita sama-sama dalam satu majlis ilmu itu pada malam ni kita Teruskan kuliah dengan tajuk ataupun bidang berkaitan dengan ilmu faraid. Dalam buku Faham Faraid pada muka surat 60. Surat 60 yang atas sekali Contohnya Seseorang mewasiatkan agar hartanya dibahagi sama rata kepada semua anak-anaknya Iaitu tak kira anak lelaki dan anak perempuan dapat sama rata Tetapi mengikut hukum faraid Yang mana setiap anak lelaki itu mendapat lebih eh, Daripada setiap anak perempuan dengan nisbah 2-1 Nisbah 21 Dan anak lelaki mendapat Dua kali ganda daripada Anak lelaki Nah, kita ulang balik bahawa wasiat kepada ahli waris ini dalam mazhab kita syafi'i hukum dia adalah ha, harus hukum dia adalah harus tapi dengan syarat mesti mendapat persetujuan daripada ahli waris yang lain selepas kematian Boasian. Masa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, 'La wasiat li warthin illa ayya sha' warra'ah', atau khamal Qaul. boleh diwasiatkan kepada ahli waris, melainkan, iaitu boleh dengan syarat mendapat keizinan setiap ahli waris yang berhak. Kalau ahli waris yang berhak tu izinkan Tak ada masalah Boleh Kenapa? Eh, sebab Harta itu telah menjadi harta pusaka Apabila jadi harta pusaka Dia milik waris-waris Dan ada wasiat yang nak diberikan kepada waris Yang lain atau waris yang sama Maka perlu mendapat persetujuan Maknanya waris yang mendapat wasiat itu dia dapat dua kali lah. Yang pertama dia dapat uh, melalui faraid, yang kedua dia mendapat melalui wasiat. Maka waris yang lain uh, kalau nak ber, nak berikan nak ikut wasiat itu mereka kena bersetuju. Kalau mereka tak bersetuju mereka tak diberikan lah. Kalau ada separuh setuju, ada separuh tak setuju, uh, yang setuju teruskan yang tak setuju tu ambil hak faraid dia dia bukan bermaksud apabila ada waris yang tak setuju oh, wasiat tu terbatal eh, wasiat tu terbatal tidak ha, dia cuma yang yang nak bahagian hak faraid itu kita bagikanlah hak dia sebab itu adalah hak dia dan, dan dia tak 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 nak uh, mengikut wasiat tersebut baik ini bermakna jika mengikut wasiat bahagian anak lelaki akan berkurang. Kenapa berkurang? Sebab apa wasiat? Wasiat itu supaya dibagikan sama sama rata. Sedangkan dalam ikut faraid lelaki mendapat lebih banyak daripada perempuan. Jadi anak lelaki itu akan berkurang daripada anak perempuan. supaya bahagian mereka menjadi sama rata. Ha, dia macam balance lah kan. daripada faraid lelaki berkurang, perempuan akan bertambah dan dia akan jadi sama rata. Jadi oleh itu persetujuan daripada anak-anak lelaki sahaja yang diperlukan. Bukan semua. Bukan semua waris kena bersetuju. Yang bersetuju adalah kalau dalam kes anak lelaki dan anak perempuan yang anak lelaki itu perlu bersetuju. Tak kira bilangan dia ramai ke sikit ke dia yang kena setuju sebab hak faraid mereka lebih banyak daripada yang perempuan. Adapun yang perempuan tak perlu, tak perlu bersetuju pun, eh, tak perlu bersetuju pun, sebab hak faraid mereka dah terjamin dah, dah ha, ter terjamin. Bahkan ditambah lagi dengan bahagian yang diberikan oleh anak lelaki kepada mereka, jadi bertambah. Eh, dia bertambah. Jadi bersetuju atas dasar apa? Nah, bersetuju atas dasar apa? Eh, kalau bersetuju ni, kalau ada orang nak ambil hak kita, ah kita bagi. Tapi kalau hak kita tu tak ada orang nak ambil Ditambah lagi Nak setuju apa dia <tuk tangan> Tak perlu bersetuju lah Yang perlu adalah bersyukur Alhamdulillah terima kasih ha, tu. Eh, yang perempuan tak perlu bersetuju ha, Bahkan kalau kita tak tak bincang dengan mereka pun Tak ada masalah Tak, tak, melibatkan yang anak perempuan Nak bagi sama rata Tengok-tengok anak perempuan eh, Kenapa aku dapat lebih ni ha, Memang kita nak bagi sama rata apa tu nak perempuan kata Ya aku tak setuju Boleh saya tu, Aku tak setuju Ada satu kes saya dengar Kawan saya cerita Yang lelaki ni setuju Tak ada masalah nak bagi sama rata Maknanya dia setuju lah Mengurangkan hak faraik dia Tapi yang anak perempuan Dia tak nak Kata kena, kena hukum Ikut hukum faraik ni <laughs> Ikut hukum faraik Hukum faraik ni wajib Kata macam tu Jadi dia tak faham bahawa Pak Faraid dia dah terjamin dah dah dapat dah eh cuma ditambah lagi orang tak, tak boleh tak boleh aku nak ambil banyak ni je yang lain untuk kau ha tu konsep yang salah pemahaman yang salah ha, biasa yang lelaki tak setuju kan ha, ini ya, perempuan yang setuju perempuan yang setuju mak ha. jadi dia kalau dia dia tak setuju eh sedangkan bukan hak dia kita tak ambil hak dia pun hak dia memang dah dah, dah dah terjamin dah dapat dah cuma daripada yang lelaki anak lelaki tu nak bagi Ha. Terima je lah Rezeki kan <laughs> Rezeki ha. Biasanya lah ada ni Ada kalanya anak lelaki tak nak Dia nak hak dia kan ha. Ini anak lelaki nak bagi Anak ha. perempuan pula tak nak <laughs> okay. Baik okay. Jika ada sebagian ahli waris bersetuju Dan sebagian lagi membantah Ataupun ada ahli waris Yang tidak cukup syarat nah, ha. Ingat balik apa syarat okay, Apa syarat dia Ada empat syarat kan ha, Ada empat syarat ya, Akil balik Tahu menguruskan harta Tahu dan faham bahagian faraid Dan dengan suka rela Dia lepaskan hak dia ha, Ada lepas empat syarat ni Ha, jadi dalam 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 buku tu untuk memberi persetujuan maknanya gila belum balik ataupun tidak pandai menguruskan harta. Ha, dia kena gila dengan belum balik tu satulah akil balik. Yang kedua tidak pandai menguruskan harta ha, dan dua lagi tu Eh, tahu dan faham bahagian faraid ha, sebab yang ini sebab kita dah dan masuk kategori bersetuju tu kan bersetuju maknanya dia orang faham dan juga tahu bahagian faraid dan juga dia tidak ha, dia tidak suka rela maknanya tidak mau melepaskan hak mereka maka maka kena berikan hak mereka. Eh kena berikan hak faraid mereka. Baik maka wasiat yang bersetuju itu dilaksanakan Maknanya ahli waris yang bersetuju nak dengan wasiat tersebut okey dilaksanakan tapi wasiat yang membantah itu ataupun yang tidak cukup syarat itu dia tidak eh, tidak dilaksanakan dibatalkan. bukan semua wasiat tu termasuk waris yang bersetuju tu terbatal tak. Hanya waris yang tidak bersetuju saja ataupun tidak cukup syarat saja dibatalkan. Dan kadar pelaksanaan dan pembatalan itu mengikut bahagian faraid masing-masing nah, -masing. ha, ini kalau kita kena buat contoh ni kita kena buat contoh baik contohlah ayah eh, namanya Ali Ali diwasiat diwasiatkan RM 10000 kepada anak bongsu. Okay, anak bongsu. Ahli waris bagi Ali dia ada 5 orang anak lelaki Okey 5 orang anak lelaki Okey 5 orang anak lelaki Okey kemudian Ali pun meninggal dunia Okey dia meninggal meninggal dunia Dia meninggal dunia dan dia wasiatkan 10 ribu ni bagi pada anak bongsu, anak yang kelima, yang last sekali ok, mengikut pembahagian faraid sebab ada anak lelaki saja, so bahagian seorang anak lelaki akan dapat 1 per 5 seorang ok, 1 per 5 seorang dalam bahagian faraid sebab ada anak lelaki saja, jadi bagi sama rata baik, wasiat Ali adalah sebanyak sepuluh ribu, tapi kepada Ali waris anak dia, anak bongsu itu adalah Ali waris. Maka selepas Ali meninggal dunia, maka empat orang tu perlu bersetuju. Empat eh, orang anak sebab dia, dia nak wasiat pada yang seorang tu, maknanya yang perlu setuju adalah empat orang anak lelaki. Empat orang anak lelaki Baik, kita ambil lah Dua bersetuju Dan dua lagi tak setuju eh, Dua bersetuju dan dua tidak bersetuju Wasiat berapa? Sepuluh ribu ringgit Baik, sepuluh ribu ringgit Eh, kepada anak bongsu Maksudnya kalau ikut faraid 1.5 seorang Bersamaan dengan RM 2.000 okay, ringgit 2.000 ringgit Baik sekarang ni 2 bersetuju dan 2 tidak Bersetuju ha, Kenapa kita kirakan 4 orang Sebab seorang lagi tu Yang nak bongsu lah Nak bongsu tu confirm lah akan setuju kan Takkan tak, tak setuju dia kan dia lah, kan sebab nak bagi pada dia okay. jadi kita tak kita tak kira bahagian dia tak tak dikira okay. jadi kita ambil empat orang eh okay. dan dua orang anak lelaki bersetuju dua orang lagi tidak ber, bersetuju adakah wasiat 10000 tu akan terbatal tidak terbatal walaupun ada waris yang tidak bersetuju yang tak bersetuju tu kita serahkan hak mereka berapa banyak iaitu RM 4000 kan yang mana 2,000 seorang lah eh, 4,000 Kepada yang tidak bersetuju Bagi pada dia 2,000 Jadi yang daripada 10,000 eh Daripada harta pusaka tu lain cerita okay, eh, Harta pusaka tu okey bahagilah Tapi yang wasiat yang 10,000 ni Jadi yang tak bersetuju ni kembali pada Pada mereka Manakala yang lagi 4,000 Daripada yang bersetuju itu ha, Diberikan kepada Anak anak bongsu tu Ha, dan plus lagi dua, dua apa? Dua ribu kan? Jadi lapan ribu lah. Eh. enam eh, ribu lah. Sorry. 4 macam empat ribu, dua ribu, enam ribu. Jadi enam ribu tu diberikan kepada anak anak bongsu. Eh, mana dua ribu lagi tu daripada bahagian dia lah. Eh, bahagian faraid yang anak bongsu tu. Ha, jadi total dia adalah enam ribu. RM. Enam ribu. Daripada wa, wasiat tu. Jangan kata kita terbatas Sebab mungkin kita biasa dengar Kalau ada waris tak setuju dengan wasiat Maka wasiat tu terbatal Dia terbatal kalau keempat-empat anak tu tak bersetuju eh, Empat-empat anak tak bersetuju ah, Barulah wasiat tu ter terbatal eh, Terbatal Bukan terbatal keempat-empat anak tu tak bersetuju... Yang sebanyak 8000 tu... Kembali pada mereka lah... Yang bersetuju seorang je lah... Kan... <gain> Bukan terbatal... Minta maaf... Bukan terbatal... Sebab... Anak lelaki seorang tu... Yang bongsu tu... Dia okey je... Jadi bagilah 2000 Pada... Pada dia... RM2,000 <gain> sahaja... Dia boleh dapat... Daripada wasiat tu... Lepas tu tolak lah... Lepas tolak wasiat... Barulah... Baki harta itu... Diberikan kepada... Ahli waris yang yang berhak. Hmm. Okey. Itu contoh bagi ahli waris yang bersetuju dan juga yang tidak bersetuju uh, dengan wasiat yang diwasiat kepada ahli waris. Kan? wasiat ini wasiat kepada ahli waris. Kalau wasiat yang bukan kepada ahli waris Wasiat kepada anak angkat Wasiat kepada anak tiri Kepada anak susuan Ataupun wasiat kepada anak sah taraf Apa maksud anak tak sah taraf? Anak yang terhasil daripada Apa ni? Luar pernikahan kan? Anak zina lah Anak mudah faham Anak zina Jadi anak zina ni Dia tidak boleh mewarisi Melalui bapa dia hanya waris pada belah ibu je anak anak zina ni ha, walaupun ibu bapa tu tak kahwin tapi hubungan mereka belah ibu saja kalau ibu meninggal anak tu boleh dapat pusaka anak meninggal ibu boleh dapat tapi belah bapa dia tu tak dapat walaupun selepas pada itu ayah dengan ibu tu berkahwin tetap tak dapat tak boleh mempusaki jadi cara nak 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 bagi dia boleh mempusakai dengan cara bagi wah wasiat bagi wasiat. Ah tu kena tahu. Eh kena tahu. sebab dia akan tidak akan mewarisi. Eh tidak akan mewarisi. Baik. Begitu juga anak eh antara anak yang dikira sebagai ahli waris iaitu anak daripada wati syubhah. Anak daripada wati syubhah. Wati syubhah itu anak yang terhasil Atau dilahirkan dalam keadaan suami isteri itu tidak tahu mereka merupakan mahram. Ha, dia tak tahu. Ha, rupanya adik beradik. Ha, adik beradik mukalah dekat tu mungkin mungkin nilah adik beradik jauh. Ha, adik beradik jauh. Dan bila mereka berkahwin, ha, dapat anak dan selepas pada tu baru dapat tahu mereka adalah ha, adik beradik maka pernikahan tu difasahkan, dibubarkan. Tak boleh lah. Tapi anak tu, anak tu masih lagi anak mereka. Ha, ayah meninggal dapat pusaka, ibu meninggal dapat pusaka. Anak tu meninggal, ayah dan ibu tu dapat pusaka. Ah. Ha. Jadi okay, macam bercerai lah. Samalah macam bercerai, suami isteri berkahwin dapat anak kemudian bercerai. Yang bercerai suami isteri je. Anak tetap anak. Walaupun isteri ambil anak tu, ha, pergi jauh dengan ayah dia tak bagi jumpa pindah ha, tempat lain pindah luar negara. Tapi kalau ayah tu meninggal anak tu dapat pusaka. Ha anak dapat pusaka. Anak meninggal ayah dapat pusaka. Ha, sebab yang bercerai adalah suami isteri tapi anak ha, pertalian darah tu tidak akan bercerai selama-lamanya. Ha, tidak akan bercerai selama-lamanya. Tak boleh diputus. Dia eh, tak boleh diputus. Ha. ha walaupun kata Piramli Eh, mulai hari ini kita putus saudara. Eh, walaupun kata putus saudara pun tak boleh. Eh, tak adik beradik. Eh, boleh mempusakai. Eh, boleh mempusakai. Eh, ha, jangan kata Ustaz dia tak dapat Ustaz. Kenapa tak dapat? Ha, itu dia cakap mulai hari ini kita putus saudara. kalau putus dah putus lah Ustaz. Tak ada apa-apa lah. -apa eh, hubungan adik beradik, anak, bapa, ibu semua tu tak akan putus. Yang putus yang boleh putus adalah pernikahan. Eh, yang pernikahan tu boleh. Eh, lain tak boleh. Baik. Okey, ahli waris yang berhak atau tidak berhak ditentukan semasa kematian pewasiat, bukan ketika wasiat itu dilafazkan ataupun ditulis. Sekali lagi. Ahli waris yang berhak atau tidak berhak terhadap harta pusaka tu mana ditentukan waktu itu bila semasa kematian pewasiat bukan ketika wasiat itu dilafazkan ataupun ditulis okey tengok contoh misalnya seseorang yang bujang dia bujang dia mewasiatkan harta kepada bapa saudara dia okey dia mewasiatkan harta kepada bapa saudaranya baik kemudian dia berkahwin dan mendapat anak lelaki sebelum dia meninggal dunia Maknanya bila dia dapat anak lelaki Lepas pada tu dia meninggal dunia Maka bapa saudaranya bukan lagi ahli waris yang berhak Sebab dihalang oleh anak lelakinya Dihalang oleh anak lelakinya Maka wasiat itu adalah sah dan tidak perlu kepada persetujuan ahli waris yang berhak Tak perlu persetujuan Baik Seorang lelaki Ali Waktu dia bujang Dia buat wasiat Kepada bapa saudara Dia buat wasiat kepada bapa saudara yang mana bapa saudara ketika ni Dia adalah ahli waris Bapa saudara Sebelah bapa Bapa saudara Sebelah bapa Dia merupakan ahli Waris Dan ahli ni dia ada Dia seorang Dia ada beradik Dia tak, dia tak ada, ada beradik yang lain Ataupun dia ada, ada beradik perempuan lah Kita ambil contoh dia ada uh, siapa nama Siti? Ya eh, Siti ni sebagai saudara perempuan sibu si sebab apa? Saudara perempuan sibu si sebab apa? Baik, kalau Ali ni mati dalam keadaan dia bujang, mana lepas dia buat wasiat, yang mana bapa saudara ni merupakan ahli waris, eh, termasuk dengan Siti pun sama ahli waris. Maka Siti perlu bersetuju dengan wasiat tersebut. Sebab Ali mewasiatkan kepada ahli waris yang mana bapa saudara dia tu. Tetapi soal bapa saudara dia menjadi ahli waris yang layak ataupun tidak layak itu tertakluk dengan waktu ahli tu meninggal dunia. Bukan waktu dia tulis wasiat. Waktu dia tulis wasiat dia masih lagi bu bujang dan juga bapa saudara ni kalau dia mati dan kalau dia bujang bapa saudara tu adalah ahli waris ha, Jadi kita jangan tengok lagi ni Kita hold dulu Eh, okay, Berapa cara dia ahli waris atau muntah Sebab nak tengok ahli waris ni Kalau wasiat kepada ahli waris Perlu persetujuan Kalau wasiat kepada bukan ahli waris Ataupun ahli waris yang terhalang Maka tak perlu persetujuan ha, Kita nak tengok kat situ Jadi nak tengok tu waktu bila Ketika ahli ni meninggal dunia ha, Ketika Ali meninggal dunia Dan ketika Ali meninggal dunia Rupanya dia dah ber, kahwin ya, eh, Telah berkahwin Dan dia ada anak lelaki Dia ada anak lelaki Yang mana anak lelaki ni Hukum faraid Dia akan menghalang bapa saudara Anak lelaki akan Menghalang bapa saudara Tapi wasiat Dah buat dah sebelum tu Sebelum kahwin lagi Apa wasiat dia? Nak bagi pada Bapa saudara ha, Contohnya nak bagi bapa saudara tu RM RM10000 Maka apabila Ali ni meninggal dunia dia wasiatkan 10000 kepada bapa saudara yang mana bapa saudara ni adalah ahli waris yang terhalang apabila ahli waris yang terhalang maka dilaksanakan wasiat tersebut tak perlu buat minta persetujuan daripada ahli waris yang lain dalam dalam keadaan ni apabila Ali ni ada anak lelaki Siti pun tak dapatlah adik-beradik tak dapat terhalang jadi tak perlu minta persetujuan daripada eh, anak lelaki tak perlu uh, isteri dia tak perlu ha. terus laksanakan wasiat tu terus laksanakan wasiat tu kenapa? sebab ketika ini bapa saudara itu bukanlah ahli waris yang berhak ataupun ahli waris yang terhalang kenapa, eh, kenapa terhalang? sebab ada anak anak lelaki sebab harta pusaka akan diberikan pada anak lelaki dan juga isteri Isteri contohnya akan dapat 1 per 8 Anak lelaki akan dapat asabah Iaitu 7 per 8 Bapa saudara tak dapat lah Bapa saudara tak dapat Faraid ha, Tapi sebelum tu Ali ada buat wasiat Maka bila buat wasiat ha, Dia dapatlah 10 ribu ni Tolak dulu 10 ribu Baki tu barulah di Faraidkan kepada ahli waris yang Yang berhak boleh faham eh? Faham eh? Betul eh? Faham? Kena minta saya ulang balik Jadi <laughs> ha, dia, dia, dia teknikal sikit benda ni ha, Teknikal Maknanya waktu Nak tentukan ahli waris yang kita buat wasiat itu Dapat ataupun tak dapat Tentu waktu kita meninggal dunia okay, Kita buat contoh lain Contoh kita lah kan? Ha, kita ambil nama lain pula, Umar. Umar kita wasiatkan, ha, kita ada cucu yang kita sayang. Ha, kita wasiatkan kepada cucu kita. Eh, cucu lelaki daripada anak lelaki. Mana cucu ni ahli waris. Eh, cucu lelaki daripada anak lelaki. Okey, cucu lelaki daripada anak lelaki. Tetapi cucu lelaki ni sebab kita, Omar ni dia ada anak lelaki. Dia ada anak lelaki. So kalau dia meninggal dunia, cucu tak dapatlah faraid. Tak dapat faraid sebab ada anak, lelaki, cucu lelaki akan terhalang. Tapi Omar dia bawa wasiat kepada cucu lelaki daripada anak lelaki. Ada bagi wasiat. Contohnya RM 20,000 baik adakah wasiat pada cucu lelaki ni akan terlaksana selepas kematian dia tanpa persetujuan waris ha, sebab apa cucu cucu lelaki ni dah terhalang ha, tak kita kena tengok dulu kita tengok apa dia tengok anak lelaki ni waktu kematian Omar contohnya dia buat wasiat tu contohnya tahun 2020 wasiat itu dibuat 2020 Oma meninggal tahun eh meninggal dunia tahun 2022. Eh, 2022. Tapi anak lelaki yang seorang ni rupanya telah meninggal dunia tahun 2021. Apabila anak lelaki ni meninggal dunia, automatik cucu lelaki daripada anak lelaki ni menjadi ahli waris. Maknanya oma ni tak ada anak lelaki lain eh, dia ada seorang je anak lelaki. Kalau so, dia ada anak lelaki lain, cucu pun tak dapat. Okey. Dia ada satu dia anak lelaki. Ataupun semua anak lelaki Umar tu mati dulu. Eh, sebelum sebelum Umar. Pada ketika tu cucu lelaki daripada anak lelaki ni dia berhak mendapat pusaka. Dah sebab tak ada anak dah, anak lelaki tak ada, dia akan berhak dapat pusaka. Maka pada ketika itu wasiat yang dibuat oleh Umar ini perlu persetujuan waris-waris yang lain Perlu mendapat persetujuan waris-waris yang lain eh, Contoh kalau ada cucu perempuan kan Cucu perempuan daripada anak lelaki ha, Dia kena setuju lah eh, Perempuan daripada anak lelaki Dia kena buat kena kena bersetuju Kalau nak mengesahkan atau mem, uh, menjadikan wasiat itu dilaksanakan ha, Jadi cucu perempuan daripada anak lelaki itu kena setuju jadi wasiat ni kalau kepada cucu ni kalau nak bagi rm ringgit, yang mana cucu dapat tanpa persetujuan adik waris ketika mana apabila Omar meninggal dunia anak lelaki Omar ni masih hidup lagi. Itu ha, sebab kita kata dia punya uh, anchor dia ataupun point dia pada kematian Omar tu bila. Ketika mana. Waktu dia mati tu macam mana keadaan. Waris dia macam mana. Sebab waris dia akan berubah lah. Kalau anak lelaki itu dah meninggal dunia dia bukan ahli waris dah. Dia bukan ahli waris. Sebab anak lelaki tu dah mati dulu. Tapi kalau anak lelaki tu masih hidup, maka dia ahli waris, maka cucu lelaki itu terhalang dengan anak lelaki tersebut, maka cucu lelaki itu boleh mendapat wasiat tanpa persetujuan ahli waris. Nah, মানে wasiat tu tak kena bagi. Oh, kalau kalau tak setuju pun wajib bagi. Yes. Eh? Sebab apa? Sebab dia adalah waris tapi terhalang dengan ada anak lelaki. Apabila waris itu terhalang, dia boleh terima wasiat tanpa persetujuan. Tak perlukan persetujuan. Boleh? Boleh? Ya. Yeah. Ani anak ni lah anak dia. Ani anak, anak lelaki ni. Ha. Ni, lelaki ni. Lelaki ha. Tak dia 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 mana dia dah kahwin lah dia dah kahwin dapat anak. Lepas satu dia meninggal. Dia lah, ha, dapat cucu. Dalam para Ha, okay. Boleh? Boleh. Last. <laughs> ha, dia kira waktu kematian pewasiat tu. Ha, tu sebab kita tengok dalam buku tu dia kata apa? Ya, eh, ahli waris yang berhak atau tidak berhak ditentukan semasa kematian pewasiat. Nak tentukan yang waris yang dibuat wasiat tu waris tu berhak mendapat pusaka, eh, mendapat faraid ataupun tidak ditentukan pada kematian dia ha. Bukan ketika wasiat itu dibuat Dilafazkan ha. Macam tak didatukkan Memang waktu dia buat wasiat itu Cucu lelaki itu sebab ada anak lelaki Dia tak dapat lah faraid ha. Bila tak dapat faraid Dia boleh terima melalui wasiat Tanpa persetujuan ha. Tapi pada ketika dibuat itu Tidak dikira Sebab yang dikira ketika Omar tu meninggal dunia Waktu tu baru kita cek ha. macam mana adakah cucu yang lelaki cucu lelaki yang yang terima wasiat itu dia ahli waris ke bukan ahli waris ah ha, kita tengok kalau dia ahli waris okey kena persetujuan waris-waris yang lain untuk setuju dengan wasiat tu kalau dia ni bukan ahli waris ataupun uh, ahli waris tapi terhalang dengan orang lain contohnya anak lelaki maka wasiat itu dilaksanakan tanpa memerlukan persetujuan waris-waris yang da'in. Dan kita kena ingat melaksanakan wasiat hukum dia adalah wajib. Apabila cukup syarat dah mimba di wasiyati yusi biha au dainan. Au dain. Pembahagian pusaka kepada ahli waris itu setelah ditunaikan wasiat dan dilangsaikan hutang-hutang si mati. Eh hukum dia adalah wajib. Nah, jangan buat main-main Walaupun wasiat itu wasiat kepada cucu ha, Wajib kita laksanakan Tak kiralah banyak ke sikit Harta yang di, diwasiatkan itu Tapi dengan syarat Dia mestilah kurang daripada Satu per tiga Itulah syarat yang kedua okay, Syarat yang kedua Harta yang nak diwasiatkan itu Tidak lebih daripada Satu per tiga Daripada harta pusaka Bersih Harta pusaka bersih maksudnya setelah kita tolak hutang. Duit ada 9 juta ringgit. Hutang ada 6 juta ringgit. Maka 9 tolak 6 tinggal lagi 3 juta ringgit. Jadi yang diwasiatkan itu tidak boleh lebih daripada 1 juta ringgit. Jangan lebih pada 1 juta ringgit. Sebab 3 juta 1 per 3 adalah 1 juta ringgit. Jadi wasiat yang dibuat itu kena tengok keadaan memang pada ketika dia buat wasiat tu contoh macam saya saya kata tadi kat kan yang, eh, yang tentang satu per 3 ni kita ada duit RM 9 juta eh, 9 juta kemudian kita buatlah wasiat eh, kita buat wasiat berapa banyak RM 2 juta 2 juta ringgit yang mana sangkaan kita lah 9 juta 1 per 3 daripada 9 nilai dia RM 3 juta ha, 3 juta ringgit yang mana 3 juta tu uh, hard ceiling kita wasiat berapa juta? 2 juta jadi kita rasa seolah-olah 2 juta tu uh, bila kita meninggal akan dilaksanakan was uh, was wasiat tu tapi wasiat tu dah lama kita buat kita nak kembangkan bisnes kita Kita pinjam Buat pinjaman ha, Pinjaman RM 6 juta ha, Kita buat pinjaman RM 6 juta ringgit Dan nak katakan Tak ada rezeki Bisnes yang kita buat tu Tak untung, rugi ha, hutang kena bayar belum sempat kita nak selesaikan hutang kita meninggal dunia kita meninggal meninggal dunia apabila kita meninggal dunia kena tolaklah hutang daripada harta pusaka RM9 juta tolak 6 juta tinggal lagi berapa baki RM 3 juta ini baki tapi dia wasiat berapa tadi 2 juta satu per tiga daripada tiga juta RM Satu juta RM Satu juta Okey, persoalan dia Adakah wasiat itu terbatal Ataupun diluluskan satu juta saja? Uh, Jawapan dia Selepas azan Baik. Jadi jawapan dia wasiat itu dilaksanakan cuma satu juta saja yang dibenarkan. Bukan terbatal ataupun kita mesti ambil dua juta tu tak. Jadi daripada satu juta tu baki dia dua dua juta. Dua juta tu akan difaraidkan kepada ahli waris yang berhak. Banyak satu juta tu. Tapi itu adalah hukum. Sebab had dia satu per tiga. Ha, tu saya kata tak semestinya duit tu banyak ataupun sedikit. Tapi cuk kena dengan syarat dia. Bawah ataupun nilai dia kurang daripada satu per tiga. Ataupun sama dengan satu per tiga. Maka wajib kita laksanakan wasiat tersebut. Ha, suka tak suka banyak ustaz satu juta ni. Ha, tak boleh waris tak boleh nak ambil satu jutaan ini adalah milik si mati ataupun amal jariah dia ha, satu juta tu dia kata nak buat bina masjid ha, jadi wajib kena bagikan satu juta itu untuk buat masjid apa yang diniatkan oleh pewasiat itu Jadi baki dia 2 juta yang itu yang di, difaraidkan kepada ahli ahli waris. Itu sebabnya Allah letakkan dalam ayat al-Quran min ba'di wasiyyati yusibia au da'in pusaka itu setelah ditunaikan wasiat dan dibayar hutang si mati ha, kalau ikut turutan tu wasiat dulu kan barulah hutang ha, tapi ikut syariat apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayar hutang dulu barulah wasiat tapi kenapa Allah letakkan wasiat itu yang pertama ha inilah supaya waris-waris cakna ataupun ambil perhatian tentang wasiat si mati ni kalau dia buat wasiat, kita mesti laksanakan memang waktu buat wasiat itu, sunat eh, ayah kalau meninggal satu, satu juta ni ayah nak buat masjid, nak sedekahkan buat bina masjid sunat tu, eh, wasiat macam tu adalah sunat tapi apabila ayah meninggal satu juta ini wajib dilaksanakan. Ha, bukan sunat. Ha, itu sebab Allah kata yang pertama tu eh, wasiat tu. Ha, sebab waris nampak satu juta kan. Satu juta ni ayah wasiat. Ish, kalau dapat kat kita orang lagi bagus kan. Ha, ayah wasiat tu rasa dia sunat dia buat kan. Ha, dia sunat? Oh, sunat lah nak bagi. Kalau bagi, kalau kalau sunat buat dapat pahala kan. Tak buat tak berdosa pun <laughs> Sedangkan dia wajib Buat dapat pahala tinggal berdosa <laughs> Tapi sebab satu juta dalam kepala macam-macam Boleh boleh uh, Okey. Dari segi hukum <laughs> eh, tidak disyaratkan bertulis. Tak perlu pun dokumen ah cukup secara lisan sahaja dan tidak disyaratkan saksi kalau hanya seorang ahli waris mendengar wasiat tu ha, dia kena amanah kena beritahu bahawa inilah wasiat ayah kalau ada waris lain cabar dia kata betul ke ayah ada wasiat macam ni aku pernah tak pernah dengar pun maka kena bawakan isu ini ke mahkamah syariah supaya hakim tentukan wasiat ayah tu sah ataupun tidak sah ah ha, dia akan tengok Betul tak wasiat? Kadang-kadang mungkin ayah tak wasiat, kau ha, waris dia kata ada wasiat. Ha, dia ada ada something lah kan? Ha, walaupun wasiat tu bukan pada dia kan? Atau mungkin ada buat projek, dia pun ada terlibat dengan projek tu ha, nak gunakan harta pusaka ayah. Ha, jadi kat sini hakim akan buat siasatan. Wasiat wasiat itu sah ataupun tidak. Dia ikut tak hukum yang telah dijelaskan tadi. Wasiat kepada waris ke, satu per tiga ke, tengok macam-macam. Dan apabila hakim ataupun mahkamah syariah mengesahkan wasiat tersebut, jadi wasiat itu adalah sah. Maka wajib waris-waris ikut wasiat tersebut. Dan kalau hakim mendapati bahawa wasiat itu tidak sah, tidak cukup syarat, tidak cukup rukun dia, maka apabila wasiat itu tidak sah, dia akan dikembalikan balik menjadi harta pusaka. Ha. Tapi untuk lebih secure untuk lebih lebih yang kata lebih baik buatlah dokumen. Okey, ha, buatlah dokumen wasiat. Ha, ini bukan nak kempen. Ha jangan kata oh, ustaz ni kempen lah sebab so wasiat dengan ustaz tak. Ha, saya ni bukan ejen wasiat. <laughs> saya ejen Allah. Oh, agent Allah. Cerita pasal faraid je. Ha, dengan hukum saja. Tutup ha. Tu pulang pada masing masing lah eh. Ha, nak buat wasiat ke Hatta nak tulis wasiat sendiri pun boleh sebenarnya. Ha. <laughs> Ha boleh. Ha cari template dia dalam dalam internet ada. Ha cuma dia punya risiko dan siapa yang nak nak pemegang amanah tu kan. Ha siapa dia wasi. Ha cuma kalau buat dengan syarikat ni alah dia ada charge ha, dia akan jadi sebagai wasi, dia akan tolong Apabila pewasiat tu meninggal dunia ha, dia akan bantulah menguruskan pusaka pewasiat itu termasuk wasiat yang yang dibuat. Ha itu sajalah berkaitan dengan dengan wasiat. Okey, ada lagi soalan yang lain? Eh. Ah, per 1/3 pun ada juga dia punya perbahasan dia. Tak apalah nanti kita akan tengok dalam kuliah yang akan datang, insya-Allah. Ada soalan berkaitan dengan berkaitan dengan wasiat. Hey, kalau tak ada soalan, jadi secara kesimpulan dia aa, pada malam ni yang pertama wasiat kepada ahli waris hukumnya adalah harus boleh kita nak wasiatkan kepada ahli waris, tetapi tertakluk dengan persetujuan waris-waris yang lain selepas kematian, bukan sebelum kematian. Kalau sebelum kematian ayah kata aku wasiatkan pada anak aku yang bongsu ni, korang kena bersetuju, anak-anak lain pun bersetuju. Tapi ayah waktu hidup tanda tangan ha, tanda tangan cop ah ha, sumpah cop sumpah ha, panggil peguam jadi saksi tanda tangan panggil peguam buatlah apa segala pun eh panggil pm pun suruh sign apabila ayah meninggal persetujuan itu tak sah kenapa tak sah ayah masih hidup ayah masih hidup harta yang diwasiat tu masih milik ayah bukan milik waris-waris lagi kita nak bersetuju pasal apa itu bukan kita punya harta harta ayah ha, itu sebab perwak ini persetujuan itu selepas kematian sebab apabila ayah meninggal barulah harta itu jadi pusaka milik waris-waris ha, ketika itulah waris-waris kena bersetuju ha, bukan waktu hidup ha, bagilah apa saja alasan pun tak jadi ha, dia bersumpah ha, dah macam-macam lah ikrar dan sebagainya tidak sah ha, satu dan yang kedua satu per tiga. jangan lebih daripada satu per tiga. Ataupun kalau lebih satu per tiga, wasiat itu hanya dihadkan satu per tiga saja. Bukan terbatal. Eh, bukan bukan terbatal, hanya limit satu per tiga. Dan hukum dalam mazhab kita syafi'i, kalau kita buat perfect satu per tiga, itu pun makruh, kata Imam Syafi'i. Nah, ha, kalau aku meninggal, aku sedekahkan satu per tiga harta aku. Hukum dia adalah makruh. Sunat, bawah sikit satu per tiga. Satu per empat ke, satu per lima ke, ha, itu sunat. Itu lebih, lebih mudahlah kalau kita kata dalam bentuk pecahan, senang nak kira lah. Ha, tolak hutang apa semua, kira satu perempat. Tapi kalau kita kirakan amount, sejuta, dua juta, jadi kena tengok. Ha, boleh kita meninggal tu, berapa baki yang ada setelah ditolak hutang. Daripada baki itulah baru kita kalikan dengan satu per tiga. Ataupun bawah satu um, uh, per tiga, tengok satu per tiga tu, daripada satu per tiga tu, adakah wasiat dia tu lebih ataupun kurang. Kalau lebih Ambil level 1 per 3 saja Kalau kurang Ambil yang kurang itu je lah Yang diwasiatkan Jangan ambil 1 per 3 ha, Cuma 1 per 3 ni sebagai Hard, apa ni, hard shilling Yang boleh ataupun tak boleh Baik ha, nah, Tu kita dah ada tanda suruh berhenti tu eh? <laughs> okay. Jadi saya harap perkongsian pada malam ni Memberi manfaat Eh, kalau ada yang tak jelas tak faham boleh jumpa lepas solat nanti insyaallah Okey. Apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kekurangan itu daripada kelemahan diri saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Kita akhiri baca tasbih kafarah dan surah walas. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafii fiqus illa alladzina amanu wa 'amilus wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bil sabr.